بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم وبارك على عبدك ورسولك سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الحمد لله segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang mengkurniakan segala nikmat-nikmat yang besar kepada hamba-Nya yang mukmin terutama dalam arti boleh beriman kepada Allah dan duduk dalam tenang dan duduk di dalam nikmat-nikmat yang Allah Subhanahu wa taala bagi kepadanya dengan banyaknya. Berhajat kepada hamba itu sendiri bersyukur terhadap nikmat Allah Subhanahu wa taala ya Allah taala kurniakan kepadanya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala itu tambah nikmat limpah kurnia daripadanya kepada kita lebih banyak daripada itu sebagaimana Allah Subhanahu wa taala telah berfirman la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid, iaitu kalaulah kita itu syukur di atas nikmat yang Allah taala kurniakan kepada kita, nescaya Allah Ta'ala bertambah limpah ganda di atas kita lagi daripada nikmat-nikmat-Nya. Dan kalaulah kita kufur, iaitu kufur dengan nikmat yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala kurniakan kepada kita, itu adalah janjian daripada Allah Ta'ala yang sangat pedihlah daripadanya. Mudah-mudahan kita terlepas daripada itu. Alhamdulillah, Allah Ta'ala berikan kepada kita lagi sampai umur kita di dalam bulan Syaban, iaitu bulan yang ada beberapa peristiwaan yang tidak dilupai oleh tarikh, iaitu sejarah Al-Islam. Setiap tahun dan setiap kali bulan Syaban itu berulang ganti mari berjumpa dengan kita, nescaya kewajipan di atas orang-orang yang mempunyai ilmu mengkhabarkan, mensyarahkan, rayakkan, beritahu kepada umat-umat Islam kata apakah peristiwaan yang berlaku di dalam bulan Syaban semasa Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sedang hidup lagi pada zaman itu. Iaitu insya-Allah pada halaqah yang kita nak cakap ini, iaitu kita nak cakap tentang peristiwaan ubahnya tahwil al-qiblah, iaitu ubahnya cara mengadap kita kepada qiblah asal daripada kita mengadap kepada Baitul Maqdis iaitu Masjidil Aqsa, dan kita mengadap pula lepas daripada tu cara amalan ibadat kita kepada Kaabah. Maka peristiwaan ini berlaku pada bulan Syaban yang kita sekarang ini duduk di dalamnya. Alhamdulillah, kita nak masuk di dalam maudhu'nya, iaitu kita nak ambil pengertian sedikit daripada firman Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quranul Karim dalam surah Al-Baqarah, iaitu juzuk yang kedua itu insya-Allah kita akan mengandungi akan beberapa mengambil reti terhadap makna-makna yang ada di dalam
isi kandungan Al-Quran juzuk dua hak utamanya, iaitu juzuk dua hak mula-mula tu. Baik. Jadi pertama sekali menyaksilah tahun yang kedua daripada hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitu menyaksi akan peristiwaan yang agung, peristiwaan yang tidak dilupai di dalam sejarah al-Islam dan orang-orang Islamnya. Dan di dalam hijrah yang kedua ni, selepas daripada Nabi hijrah pergi duduk di negeri Madinah ni, tahun yang kedua, iaitu pada tahun itu juga difardukan puasa Ramadan. Dan disyarak juga kita itu semaya raya dengan cara beramai-ramai di musalla al-aib. Dan yang ketiganya, peristiwa yang berlaku pada tahun yang kedua itu, iaitu mengubahnya cara kita mengadat ibadat kita daripada Baitul Maqdis kepada Al-Kaabah Al-Musharrafah. Jadi, maudhu' yang kita nak cakap pada hari ini, iaitu maudhu'nya berubahnya cara paling kiblat kita daripada Baitul Maqdis kepada Kaabah Al-Musharrafah ni. Katanya ahli tarikh, berlakunya pada Zuhur hari Selasa, hari Selasa lah bahasa kita. Itu adalah riwayat daripada Abdullah ibn Umar. Adapun riwayat daripada Bara ibn Azib, iaitu berlaku pada hari Selasa tu juga, tetapi pada semaya Asar. Maka semaya Asar dan semaya Zuhur ni adalah dua waktu yang boleh kita himpun daripada dua sahabat, dua orang sahabat yang agung yang telah riwayat kepada kita, kata peristiwa itu berlaku pada semasa semaya Zuhur dan semaya Asar. Itu adalah dua riwayat yang sabit berlaku daripada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tatkala fardunya di atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sembahyang, disuruhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam itu mengadakan kepada Baitul Maqdis. Mula-mula sekali diturunkan fardu di atas Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sesemayanya lima waktu sehari semalam ini, mula-mula mengadakan kepada Baiti Al-Maqdis, iaitu ke Masjid Al-Aqsa di Syam sana. Sebagaimana Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu telah menceritakan kepada kita, iaitu berapakah lama yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam duk semaya mengadak kepada Baitul Maqdis itu? Katanya 17 bulan, satu riwayat kata 16 bulan. Itu adalah perkara yang kita itu sebagai orang muslim, muslim kena ambil tahu supaya kita itu boleh tahu kata cara kita nak ibadat itu di manakah cara yang betul, wapakah hikmat Allah Subhanahu wa taala suruh mengadakan kepada Kaabah Al-Musharrafah selepas daripada dia fardu di atas Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya mengadakan kepada Baitul Al-Maqdis. Insya-Allah kita akan ditahukan di dalam halakah yang kita nak cakap ini. Tatkala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijrah pada negeri Madinah, Allah Ta'ala itu suruh mengadakan kepada Baitul Maqdis lagi lah. Senantiasa begitulah. Sebab semayan ini, Nabi duduk semayan mengadak kepada Baitul Maqdis ni, iaitu semasa duduk di Mekah ni lagi. Apabila Nabi SAW hijrah mari pada negeri Madinah sekalipun, senantiasa lah Nabi SAW duduk semayan tu mengadak kepada Baitul Maqdis. Maka membawa kepada orang Yahud yang ada di negeri Madinah, ramanya Bani Qainuqa, Bani Quraidah dan lain-lain daripada tu, di tempat Khaybar itu banyak di kalangan Yahudi, berasa jadi tenih hati dan berasa kata jadi suruh, berasa tenih hati, berasa suka, berasa mujur lah. Kerana apa? Kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengadakan kepada kiblat yang mereka itu juga duk mengadakan kepadanya. Maksudnya kata seolah kata Nabi sallallahu alaihi wasallam ni pada hakikat ni mengakulah kata Yahudi itu adalah agama yang benar. Itulah membawa pada orang-orang Yahudi itu suka. Kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengadap ibadat tu sama dengan kiblat yang mereka itu mengadakan kepadanya. Tetapi Nabi sallallahu alaihi wasallam selepas daripada semaya, tiap-tiap kali dia semaya, selepas daripada dia beri salam,
Dia lehakkan kepada langit duk tunggu wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala supaya Allah Subhanahu wa taala itu makbul istijabah, iaitu memperkenalkan doa daripada baginda sallallahu alaihi wasallam supaya Allah Subhanahu wa taala itu turunnya wahyu supaya nak mengadakan kepada Kaabah al-Musharrafah sebagaimana asal bagi kiblat segala-gala, iaitu Nabi, iaitu Nabi Ibrahim Abul Anbiya tu. Baik. Demikian itulah Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayat Al-Quranul Karim supaya nak mentetapkan hati Nabi sallallahu alaihi wasallam, kerana Nabi itu Allah Subhanahu wa taala sangat-sangat memberikan kepadanya, iaitu pangkat yang besar. Apa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam minta, nescaya Allah Subhanahu wa taala itu makbul. Allah taala menurunkan akan ayat. Maka kalaulah kita tengok dia dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa taala mula dengan sayaqulu sufaha. Tetapi di dalam ahli tafsir dia kata ini adalah hakut takdim wa ta'khir. Makna kata seolah kata orang nak mai kata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam di kalangan orang yang tidak adanya cara mikir yang cermelang, mai kata selepas daripada peristiwa beralihnya daripada mengadap kepada Baitul Maqdis kepada Kaabah al-Musharrafah, di situlah mari sayaqulu sufaha. Membawa pada ahli-ahli tafsir itu pasti kena mentafsirkan ayat qad nara taqalluba wajhika fis sama, dulu belum daripada iaitu sayaqulu sufaha. Itu adalah pada ilmu at-tafsir dan ulumul Quran, ahli-ahlinya sangat tahulah apa yang kita telah kemukakan di sini. Marilah tengok sedikit daripada ayat keterangan daripada Al-Quranul Karim, apa ya Allah Subhanahu wa taala cerita mari di dalamnya. Allah taala kata qad nara taqalluba wajhika fis sama' falanwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatral masjidil haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatrah. وَإِنَّ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ لَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّهِمْ وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا يَعْمَلُونَ. Daripada keraktan ayat Al-Quran daripada surah Al-Baqarah ayat 144. Maksudnya kita tengok sedikit dengan bahasa Melayu dengan cara sekali lalu, iaitu sesungguhnya kami melihat mukamu berpaling-paling ke langit. Ini isyarat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai waris di dalam hadis yang sabit daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi apabila dia semaya sudah tadi sebagaimana kita rayak, dia dok tunggu wahyu daripada langit. Tetapi bukan dalam arti kata Nabi ketika dok semaya itu dia tengok lengok pada langit, tak. Selepas daripada semaya dia beri salam, Nabi tengok kepada langit supaya apa? Tunggunya wahyu. Maka Allah Ta'ala cerita di dalam Al-Quran kata qad nara, sesungguhnya kami melihat muka mung hai Muhammad berpaling-paling ke langit. Dia tengok-tengok ke langit. Apa isyarat? Iaitu wahyu itu turun daripada langit kerana Allah Subhanahu Wa Ta'ala ada pada atas pada sekalian makhluk. Tunggu wahyu daripada Jibril, turun daripada firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala di atasnya. Kami lalu kami palingkan mung ke kiblat yang engkau sukai. Lepas daripada yang nampaknya kata Nabi duk paling-paling duk tunggu-tunggu wahyu, Allah Taala perintah fawallu wujuhakum fawalli wajhaka syatral masjidil haram. Maka palinglah kamu mukamu ke pihak masjid yang mulia itu. Palinglah. Mana kata mung suka itu aku izinkan kepadamu. Ini nak ayat kata Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak buatkan satu perkara yang dia itu nak buat dengan hawa nafsu yang dia itu kandak. Tak. Dia tunggu wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Taala supaya Allah Subhanahu Wa Taala izin dulu. Waktu wahyu dulu kepadanya, barulah baginda sallallahu alaihi wasallam buatnya apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Makna kata Nabi walaupun dia semaya mengadap kepada Baitul Maqdis 17 bulan, 16 bulan sebagai riwayat tadi, itu adalah orang panggil kata perintah daripada Allah Taala juga. Dan memalingkan kepada kiblat, itu adalah perintah daripada Allah Subhanahu Wa Taala juga. Dua-dua itu daripada retahan suruhan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, dua-dua tidak yang daripada yang lain. Baik.
وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطرة. Dan di mana sahaja kamu berada, hendaklah kamu berpaling muka-muka kamu ke pihaknya. Mana kata di mana mung ada di atas muka bumi ni ya Muhammad, hendaklah mung itu royak kepada umatmu, palinglah kepada kiblat. Kerana kiblat itu ada paknya, orang panggil kata pak tape. Boleh kita paling kau tu, boleh kita paling kau ni. Bagi orang yang pergi kepada Masjidil Haram, dia ikut nak semayah bucu mana. Tetapi hendaklah dia tengokkan diri dia itu betul dengan ain kiblat, kalaulah dia itu ada di dalam Masjidil Haram. Baik, berkatanya Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu huma adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam selepas daripada dia itu beri salam, Nabi itu duk tengoklah kepada langit. Itu adalah sebab yang nak menurunkan ayat qad nara taqalluba wajhika fis sama. Wahaithuma kuntum, kita nak ui peterangan sikit keterangan sini. Wahaithuma kuntum fawallu wujuhakum syatrah. Allah Subhanahu wa taala perintah kepada Nabi suruh mengadakkan kepada kiblat daripada semua pihak-pihak mana yang ada di atas muka bumi ini. Sama ada mu duduk di timur, duduk di barat, duduk di utara, duduk di selatan, di mana-mana pun hendaklah mengadakkan kepada kiblat yang satu itu. Itu adalah perintah daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan diistisnakan kalaulah kita tak boleh nak mengadakkan kepada kiblat, iaitu semasa kita musafir. Apabila kita musafir ni tak payahlah kita mengadakkan kiblat, hasakah hati kita takbir gi kok tu, maka ikutlah orang panggil kenderaan kita nak pergi jalan mana pun, itu serahkan kepadanya. Dan yang kedua, iaitu boleh kita tak mengadak kiblat apabila kita duduk di dalam peperangan. Apabila kita duduk dalam peperangan ni, orang panggil uzur kita mengadakkan kepada kiblat. Itu tak ada mengapa. Dan pendapat yang ketiga, yang istisna juga kita tak guna mengadak kiblat, iaitu orang yang tak tahu kata kiblat tu balik mana, maka dia semayah dengan cara ijtihad dia, pilihan dia, rasa sedap dia. Sekalipun salah, tetapi Allah Subhanahu wa taala tidak taklif, tidaklah Allah taala tekan di atas hamba dia apa yang hamba dia itu tak kuasa. Maka adalah kita buat sebagaimana apa yang mudah bagi kita. Dan apakah penerangan daripada Allah Subhanahu wa taala lepas daripada Allah taala suruh Nabi itu memukakan, iaitu tunjukkan lambang kata aku ni apabila nak ibadat, nak ibadatkan kepada Kaabah al-Musharrafah. Tetapi apakah daripada kalangan orang-orang yang tidak mahu nak beriman, terutamanya ahli kitab daripada al-Yahud, dia tak tahu ke apa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam itu kerjakan dan buatnya ibadat semacam ni? Tak, mereka itu tahu. Sebagaimana Allah taala kata dan firman di dalam al-Quran, katakan wa innal ladzina utul kitaba la ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim. Yani, dan sesungguhnya mereka yang diberikan kitab kepada mereka, iaitu al-Yahud terutamanya, nescaya mereka itu tahu apa yang Nabi SAW itu buat kerja itu benar daripada Tuhan. Sebab apa boleh kata benar? Kerana adalah perkara yang Allah Ta'ala itu nak tukarnya umat Nabi SAW daripada mengadak pada Baitul Maqdis asalnya kepada mengadakkan kepada Qiblat Al-Musharrafah ni, Kaabah Al-Musharrafah, tercatat dan tertulis di dalam buku-buku mereka. Tetapi mereka itu tahu dengan cara yakin, tahu dengan cara benar, tetapi mereka itu tak mau nak terima. Kenapa? Kerana Allah Subhanahu wa taala firman lagi di dalam Al-Quranul Karim kata waddallazina kafaru min ahli alkitab, sukanya kebanyakan daripada orang ahli-ahli kitab ni, law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara, kalaulah boleh menolakkan kamu itu tubik daripada agama kamu selepas dari kamu itu beriman dengan Allah taala, jadi orang tak beriman semula. Kenapa jadi tujuan yang nak buat lagu tu? Hasadam min indi anfusihim, mereka itu deki terhadap apa yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada umat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utamanya baginda sallallahu alaihi wasallam. Min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, selepas daripada Allah taala terangkan kepada mereka itu akan benar. Itulah ayat yang saya baca tadi itu
mentafsir kata wa innahu li wa apa nama annahul haqqu min rabbihim wa innal ladhina utul kitaba la ya'lamuna annahul haqqu min rabbihim, mentafsirkan kata min ba'di ma tabayyana lahumul haqq. Allah Ta'ala berikan keterangan kepada mereka dah. Fa'fu wasfahu hatta ya'ti Allahu bi amri innallaha ala kulli syai'in qadir. Kalau gitu hei orang-orang Islam, tak seruak serabuklah dengan puak ni. Ha? Lepahlah puak ni nak buat kerja gapo pun, nanti tunggu Tuhan lah nak buat kerja terhadap orang yang tak syukur terhadap nikmat dan menutup katuknya, tutupnya ilmu yang sebenar ni dengan puak dia ni, serah Tuhan. Kerana Allah Subhanahu Wa Taala itu di atas setiap perkara dia kuasa. Kita tak kena bergaduh lah. Tapi kita tu hendak berpegang dengan apa yang Allah Subhanahu Wa Taala retah kita, suruh kita, tekir di atas kita, fardu di atas kita, kita buat. Jangan kita tinggal apa yang Allah Subhanahu Wa Taala itu berikan kepada kita. Baik. Kemudian lepas daripada itu, Allah Subhanahu Wa Taala firman lagi di dalam Al-Quranul Karim. Ini saya nak berikan kepada isi kandungan dulu. Kemudian insya-Allah kita akan tengok di akhir kata apakah perkara-perkara yang sufaha itu mari dok kutukkan Nabi, mari dok gonyekan pendirian Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para-para sahabat. Insya-Allah di akhir jelsah. Allah Ta'ala berfirman di dalam Al-Quran lagi. Dia kata, وَلَا إِنْ أَتَيْتَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ بِكُلِّ آيَةٍ مَا تَبِعُوا قِبْلَتَكَ. Jikalau engkau ya Rasulullah membawa datangkan kepada orang-orang yang dapat kitab belum daripadamu, terutama Yahud, dengan semua keterangan, بِكُلِّ آيَةٍ, dengan semua keterangan, makna kata dengan semua mukjizat, warilah setara mana pun, rayaklah, hurailah setara mana pun, mung ya Rasulullah, ma tabi'u qiblatak. Mereka itu tak akan turut apa yang muduk rayak. Sebab tu, hatta Nabi SAW, hingga Nabi kita duk rayak dengan cara wahyu dah, Nabi sepasih-pasih manusia dah, sebaik-baik hati dah, niatkan kepada mereka kebaikan, mereka itu tak terima juga. Maka kita sebagai umat Nabi ni, bagaimanakah kita nak pergi buat percaya, bagaimanakah kita nak pergi buat tunduk, apa yang kita nak royak tu mereka itu tak terima, itu benda tak jadi pelik, dia kata. Benda biasa, apa yang kata, Nabi, setara ni dia tak terima, apa bagaimana kita, tapi kerja Nabi, royak. Kerja umat Nabi, royak. Hurai. Berikan alasan, berikan bukti, berikan keterangan, sudah. Itu adalah kerja bagi pendakwah. Wa ma anta bitabi'an qiblatahum. Ha, tapi ini adalah pendiri yang tegak. Mana kena ayat ni? Mana kata? Mula tu Nabi royakkan kepada dia, hurai kepada dia, kata ini adalah perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi mereka itu tak ikut. Sekali pun mereka itu tak ikut, tapi pendirian Nabi itu tetap. Wa ma anta bitabi'an qiblatahum. Mung sendiri ya Muhammad pun tak ikut juga kiblat mereka. Makna kata kita ni apabila nak pergi dakwah orang apa ataupun nak pergi royak hukum ajaran al-Islam kepada manusia, orang tak terima, maka kita itu adalah tetap pada asal. Kenapa boleh kata tetap pada asal? Kerana Nabi itu tahu dengan cara benar, kata dia itu duduk di atas jalan yang benar. Wa ma anta bitabi'an qiblatahum. Jadi kata gi kecek dengan demo, gi mengajak demo, tetapi tak ada makan wah demo. Itu makna kata wa ma anta bitabi'an qiblatahum. Kita pun tak ikut kiblat mereka. Dia tak terima alasan kita, bukti kita, keterangan daripada kita. Kita pun tak ada teralih pada asal. Hak aku ni balas ni. Makna kata kita nak jadi pendakwah, ambil sikap sini. Kita jangan turut benda hak salah walaupun lah mana pun. Wa ma ba'dhum bitabi'an qiblatah ba'd. Ha, ni teruk lagi. Allah Ta'ala royak. Mana kita orang Islam, kita tak ikut dah kiblat mereka. Sesama mereka pun tak ikut juga kiblat sama-sama gu dia tu. Yahudi pun tak ikut kiblat Nasara, Nasara pun tak ikut kiblat al-Yahud. Kerana Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang kata, wa qalatil yahudu laysatin nasara ala syai, wa qalatin nasara laysatil yahudu ala syai'in wa hum yatluna al-kitab. Dua-dua pihak ni pakat baca buku belaka. Pakat baca Taurat, pakat baca Injil belaka. Baca pergi mari tahu.
Tapi tak turut mengungku. Mung kata, puak Yahudi ni tak erti apa, iaitu Nasara. Habis nak Yahudi pun kata Nasara ni tak erti apa. Arif panggil kata ada juga perselisihan yang bersangat teh di dalam apa yang duduk di dalam ahli kitab itu sendiri. Wa ma ba'duhum bitabi'in qiblat ba'd. Kemudian Allah Subhanahu wa taala tutup gi. Wala ini taba'ta ahwa'ahum. Jikalau engkau ya Rasulullah ikut hawa nafsu apa yang mereka itu iaitu al-Yahud, iaitu utama Yahud, iaitu ahli kitab. Min ba'di ma ja'aka minal ilm, selepas daripada apa yang ilmu itu datang pada engkau ya Rasulullah, tak berlaku sama sekali. Tetapi Allah Ta'ala nak tetap lagi-lagi, nak tegak lagi-lagi, kata mung kalau ikut jalan ni mereka sekalipun selepas daripada keteringan datang pada mung, nescaya mung tu termasuk daripada orang yang zalimkan kepada diri dan zalim kepada umat mung tu sendiri. Itu Nabi sallallahu alaihi wasallam tak buat kerja sama sekali apa yang Allah Subhanahu wa taala terang di sini. Nah, ayat balah mana pun adalah kita tetap di atas kebenaran daripada Allah Subhanahu wa taala hak asal. Baik. Tafsirnya daripada ayat keterangan tadi, Allah Subhanahu wa taala kata, kalaulah kita bawa data setara mana pun hujah-hujah, ayat-ayat keterangan, mukjizat-mukjizat, kalau terutamanya dengan rasul-rasul, ha, di atas sahnya apa yang kita buat kerja, di atas benarnya apa yang kita itu hurai dan kita rayak dan kita beri bukti keterangan alasan, mereka itu tak mahu nak ikut juga, itu adalah apa yang Allah Subhanahu Wa Taala cerita mari kepada kita. Jangan kita berasa lemah, jangan kita berasa tak erat, jangan kita rasa habis semangat kalaulah apa yang kita beri alasan keterangan, ha, kepada orang manusia sama ada orang beriman ataupun orang Islam yang tak betul jalan, dia itu tak ikut kita, dia tak turut akan kita, tak ikut kita di sini makna tak ikut bukti alasan dan hak apa yang kita berikan kepada mereka, jangan kita siacai, jangan kita berasa rusing, jangan kita berasa serabut, kerana ini adalah sunnatullah di atas muka bumi Allah Subhanahu wa taala yang Tuhan tak akan ubah sama-sama sekali. Kerana apa Allah Subhanahu wa taala suruh juga Nabi sallallahu alaihi wasallam rayak, sedangkan Allah taala itu tahu kata kalau rayak pada puak ni tak ikut apa yang Nabi rayak. Tetapi kerja Nabi iaitu rayak. Kerja Nabi menyampai wahyu. Kerja Nabi beri alasan keterangan kepada umat. Orang nak terima tak terima itu bukan kerja Nabi. Nak terima tak terima, nak ambil nak buat, itu bukan kerja Nabi dan bukan kerja orang yang makan pesaka Nabi, iaitu para-para al-a'immah, para-para al-ulama, para-para pendakwah, itu bukan kerja mereka. Maka kita jangan dah ambil hati kita geletak kata apabila kita ni buat rakyat dah, orang tak ikut kita jadi rusing, kita jadi serabut. Itu bukan kerja yang cara kita kena duk mikir. Bukan kerja kita. Kerja kita iaitu kita buat wimolek, rakyat wimolek, menyata wimolek, orang tak mau tak say, itu kerja dia, bukan kerja kita. Itu serah kepada wahyu, bukan serah kepada hidayah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Selepas daripada berlakunya al-asbab, maka nak terima, nak boleh buat, tak boleh buat, itu bukan kerja kita. Kerja Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Kemudian, al-Yahud ni, kiblat dia balik nun, iaitu balik Baitul Maqdis. Ada pun An-Nasara yang beradak cara ibadat dia balik menaik, matahari naik balik mana, iaitu dia beradak kot itulah. Itu sebagaimana ahli-ahli ilmu, ahli-ahli tafsir sebut di sini. Kemudian, adakah Masjid Al-Aqsa itu adalah masjid yang awal-awal dibinakan di atas muka bumi ini sebagaimana didakwakan oleh orang-orang yang tidak beriman? Tidak. Masjid Al-Aqsa dibinakan selepas daripada Masjidil Haram 40 tahun. Sebagaimana hadis yang diriwayatkan oleh Abi Zar Al-Ghifari radhiyallahu anhu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, satu hari dia mai tanya. Jarak di antara binanya Masjidil Haram dengan Masjidil Aqsa ni hak mana? Banyak mana? Nabi sallallahu alaihi wasallam kata 40 tahun.
40 tahun jarak, mana kata binanya Masjidil Haram, kama dia barulah bina Masjidil Al-Aqsa. Riwayat ini sebagaimana riwayat oleh Imam Al-Bukhari dan Muslim di dalam Sahihain dia. Kenapa boleh kata begitu? Hadis ni disokongi oleh firman Allah Subhanahu wa taala, tatkala Allah Subhanahu wa taala firman di dalam Al-Quran kata, wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida minal bait wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ingatlah tatkala Nabi Ibrahim akad qawa'id. Qawa'id ni mana kata akad asah bagi al-bait. Sedangkan Nabi Ismail alaihi salam dia berdoa, "Hey Tuhan kami, terimalah amalan yang baik daripada kami. Sesungguhnya Engkau ya Allah sangat mendengar, sangat mengetahui." Itu adalah mula-mula ayat ya Allah Subhanahu wa taala berikan keterangan kata Nabi Ibrahim adalah orang mula-mula akadnya al-bait. Dan firman Allah Subhanahu wa taala dalam ayat yang lain lagi kata, "Inna awwala baitin wudi'a lin-nas lalladhi bi-Bakkata mubarakan wa hudan lil-'alamin." Sesungguhnya awal-awal umuh, iaitu awal-awal umuh untuk kita nak awal-awal, iaitu kiblat yang diletakkan di atas bagi manusia itu di Mekah. Tak tu di Mekah, dan dia itu buat mari untuk berapa? Nak jadi tempat kumpulkan hati manusia hak beriman itu kepadanya. Apabila nak ibadat, hadap kau tu lah. Apabila kamu tu nak buat segala ibadat, sama ada nak semulih pun, adalah sunat kita peradat kau tu. Nak semaya tu terutama, nak buat gapa kebaikan pun, hadap kau tu lah. Itu adalah asal daripada dibinakan akan Kaabah Al-Musharrafah. Maka, tak betul sangatlah nak ayat kata Masjid Al-Aqsa itu dibina belum daripada Masjidil Haram. Dengan sebab itulah Nabi SAW kanak nak mengadakan ibadat kepada Masjidil Haram bukanlah mukhalafah pada asas bagaimana dakwa seteru-seteru daripada seteru Islam. Dia kata Nabi ni cacat sungguh kata. Mung duk mengaku kata mung di atas millati Ibrahim, sedangkan bagaimana mung nak halih muka mung ibadat mung daripada Baitul Maqdis kepada Al-Kaabah. Sedangkan Baitul Maqdis lah mula-mula. Tak. Itu adalah pendapat yang disokongi oleh wahyu Allah Ta'ala dan wahyu sunnah Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan para-para ulama kita Al-Mu'tabar. Tidak siapa menyokongkan akan itu pendapat, bahkan batil akan itu pendapat. Ditolakkan dengan cara penuh-penuh kerana bertentangan dengan Al-Quranul Karim dan bertentangan dengan Al-Hadis An-Nabawiyah dan bertentangan apa yang diceritakan oleh para-para ulama al-mu'tabar daripada al-mufassirin, daripada al-muhaddisin, ulama tafsir, ulama hadis dan ulama sejarah. Jadi dari agama ulama sejarah yang ada di dalam agama al-Islam ini. Dan Allah Subhanahu wa taala, kenapakah Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi tarik sangat, tarik ke dia itu nak ibadat itu nak tujukan kepada Baitillahil Haram? Kerana dia tahu kata Baitillahil Haram awal-awal orang bina iaitu Nabi Ibrahim alaihissalam dan orang yang sokongi di atas itu pula iaitu Nabi Ismail. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada tali Nabi Ismail sebagaimana kita tahu, dialah orang panggil kata darah tu orang panggil kata wasa cenderung nak gi pada tok asa. Dengan sebab itulah pakat duk bubuk akan Nabi Ibrahim, kata Nabi Ibrahim ni tok bagi orang Yahudi, bukan tok orang Nasara, bukan tok orang Islam. Balik Nasara kata tok bagi kita, bukan orang Yahudi, bukan orang Islam. Allah Ta'ala waktu ayat Quran, "Ma kana Ibrahimu Yahudiyan wala Nasraniyan walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal musyrikin." Nabi Ibrahim itu bukan orang Yahudi, bukan orang Nasara, dan bukan juga Nabi Ibrahim itu daripada kalangan orang yang menyutui Allah Subhanahu wa taala. Pakat bubuk nak Nabi Ibrahim ni. Pasal dia dah orang apabila jadi pangkat lebih, orang pakat nak ikat waris lah. Dia mau kata ni waris kita, ni waris kita. Nah, maka Allah Taala itu turunkan ayat kepada orang Islam kita kata Nabi Ibrahim itu bukan orang Yahudi, bukan orang Nasara, bukan orang yang menyokong duduk dalam golongan orang menyutui Allah Taala, bahkan walakin kana hanifan muslima,
Bahkan dia itu orang hanifan, iaitu cenderung daripada nak ibadat kepada Allah Ta'ala hal keadaan tunggal, dan dia itu adalah orang Muslim, iaitu orang Islam. Maka wasahibatlah kita apabila kita ni duduk di dalam agama Islam. Walaupun setara mana pun cubaan daripada Allah, tetapi kita tak akan jadi hina. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Kita tak akan jadi hina. Kita tak akan jadi duduk pah bawah pada orang. Jikalau kita itu pegang teguh kepada alasan dan dasar bagi agama kita. Itu adalah wajib kita duduk menjadi molek. Dan Allah Subhanahu Wa Taala firman lagi di dalam Al-Quranul Karim. Allah Ta'ala kata kerana, huwajtabakum. Allah Ta'ala lah yang memilihkan kamu. Hei umat Nabi, hei Nabi, hei umat mum, semua masuk belakalah. Allah Ta'ala yang memilihkan kamu. Pilih jalan mana? Pilih waktu baik. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Waktu baik mari kerja umat kita ni suruh dengan molek dengan cara hikmat dan menegah cara munkar dengan cara hikmat juga. Itu adalah kerja huwajtabakum. وَمَا جَعَلَ عَلَيْكُمْ فِي الدِّينِ مِنْ حَرَجٍ. Dan Allah Ta'ala tak jadikan di atas puak kita ni, hei umat Islam, benda hak jadi dalam agama, urusan agama, benda hak payah-payah, susah-susah, tu hei tak jadi. Sebab tu Allah Ta'ala kata, لَا يُكَلِّفُ اللَّهُ نَفْسًا إِلَّا وُسْعَهَا. Allah Ta'ala tak taklifkan di atas kita, malaikat apa yang kita kuasa. Nabi SAW mari firman di dalam hadisnya, إِذَا أَمَرْتُكُمْ بِهِ فَأْتُ مِنْهُ مَا اسْتَطَعْتُمْ. Apabila aku suruh, muatlah sekadar mana mung tu kuasa. Sekadar kuasa hak mana muat tu. Tapi kena buat. Tapi buat suruh hak kita kuasa. Bukan makna kata kita tak kuasa nak berdiri, kena berdiri juga. Tak, bukan makna kita. Itu makna kata, وَمَا جَعَلَ عَلَيْكُمْ فِي الدِّينِ مِنْ حَرَجٍ. Kemudian, مِلَّةَ أَبِيكُمْ إِبْرَهِيمُ. Ugama yang dibawakan oleh bapak kamu, hei umat-umat Islam, terutamanya Nabi kita SAW, iaitu Ibrahim. Tuhan namakan ke apa? Huwa sammakumul muslimina min qabl. Allah Ta'ala menamakan orang yang ikut Nabi Ibrahim tadi tu orang Muslim. Min qabl, daripada kitab-kitab suhuf ha'asanun, nama orang Islam juga. Din Islam. Sebab tu Allah Ta'ala kata, inna dina indallahi al-Islam. Ugama di sisi Allah Ta'ala, ugama al-Islam. Wa man yabtaghi ghayra al-Islami dinan, falayuqbala min, wa huwa fil akhirati minal khasirin. Siapa-siapa duk rasa cederung hati nak juga ajaran lain daripada Islam, maka cara itu, cara ibadat dia, cara pegangan dia, cara akhlak muamalat dia tidak diterima. Sedangkan di hari akhirat esok, mereka ini termasuk dalam golongan orang yang rugi. Wa fi hadha. Dan pada ini. Pada ini isyarat pada mana? Mufassirun kata wa fi hadha ay wa fil Quranil Karim. Di dalam Quran tu yang nama kita ni buat Islam juga. Sebab apa? Liyakunu syuhada, liyakuna ar-rasulu alaikum, liyakuna ar-rasul syahidan alaikum. Supaya rasul itu jadi menyaksi di atas puak kita semua. Wa takunu syuhada 'alan nas. Dan kita itu umat Islam jadi menyaksi di atas semua manusia. Fa aqimus salah ila akhiril ayah. Di sini Nabi sallallahu alaihi wasallam telah mentafsirkan bagaimanakah ya Rasulullah, kita ni sebagai umat nak menyaksi di atas umat-umat. Macam mana? Nabi SAW raya adalah hadis sahih. Dibawakan kaum Nuh. Dan belum-belum daripada tu, utamanya sebut dalam hadis iaitu kaum Nabi Nuh alaihissalam. Maka ditanyakan, Allah Ta'ala tanya akan Nabi Nuh alaihissalam, adakah mung ni buat kerja dakwah, iaitu menyampaikan ajaran aku ni kepada manusia, umat mung terutamanya Nuh? Nuh kata, ya, aku buat kerja. Maka dipanggilkan kaum dia mari. Adakah Nuh ni buat kerja? Buat kaum dia kata, tak, Nabi Nuh tak ada buat kerja. Gapo. Ini nak ayat pada mahsyar esok ni. Apa hak Nabi Raya ni akan berlaku semacam ni? Maka Tuhan tanya, ya Nuh, eh Nuh, kalau gitu, umat mung kata, mung ni tak ada buat kerja. Gapo, tak ada buat kerja dakwah. Gapo ni? Tak ada menyampai ajaran aku pada umat mung langsung ni. Papi nak jadi menyaksi mung. Nabi Nuh jawab kata, Muhammadun wa ummatuhu. Nabi Muhammad dan umat dia. Maka dibawakan Nabi Muhammad dan bawa puak kita semua ni. Iaitu umat Nabi yang beranak belakang daripada kemakitan Nabi ni. Tanya puak kita, tanya Nabi.
Adakah Nabi Nuh itu buat kerja? Maka kita akan menyaksi. Itu makna kata, watakunu syuhada alan nas. Itu maksudnya. Kemudian satu hari, Nabi SAW nak oyak kata dia itu adalah menyaksi di atas semua umat. Satu hari dia wi Abdullah ibni Mas'ud baca Quran di atas dia. Terutama dalam surah Al-Nisa. Ibn Mas'ud kata, bagaimana aku nak baca di atasmu ya Rasulullah? Ya Rasulullah. Sedangkan Quran itu di atasmu. Nabi kata, inni uhibbu an asma' min ghairi. Aku ni suka nak dengar daripada orang lain. Ya Aba Abdurrahman. Dikunyahkan Ibn Mas'ud dengan Aba Ibn Abdurrahman. Maka baca. Abdullah bin Mas'ud baca. Apabila siapa? Fakaifa idza ji'na min kulli ummatin bi syahid wa ji'na bika ala haula'i syahida. Apabila siapa ayat tu, bagaimana kalau Allah Taala bawa ke semua umat-umat, maka bawakan mung tu nak menyaksi di atas semua umat. Nabi kata hasbuk, cukup mung duduk sini dia. Sedangkan apabila nak Abdullah bin Mas'ud tengok kepada mata Nabi, fa idza ainahu tadrifan. Mana tadrifan? Mana kata menilih air mata. Ini nak ayat kata Nabi SAW, liyakunur rasul syahidan alaikum. Semua. Itu adalah keistimewaan yang orang yang tak beriman itu tahu akan sifat ini. Sebab itulah orang Islam ini, hari ini ni, duk kena tinah, duk kena kata, duk kena tuduh, duk gitu, duk gini. Itu bukan. Bukan makna kata kita tak molek. Bukan kebaikan yang ada di kita hak molek itulah membawa pada orang itu tak setuju dengan kita. Terutama daripada musuh-musuh al-Islam. Baik. Kemudian Allah Subhanahu wa taala nak oyak lagi di dalam al-Quran dia supaya orang Islam ni nampak nyata lagi. Kata mereka itu al-Yahud ni kenal akan Nabi dan ajaran Nabi ni kenal lagu mana? Dia kata allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa innal ladzina yaktumuna al-haq wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haq wa hum ya'lamun al-haqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin. Allah Taala kata allazina atainahumul kitab. Sesungguhnya mereka-mereka ya Allah Taala bawa datang kitab kepadanya. Mereka itu ya'rifunahu. Kenal akan nabi dan sifat nabi dan syariat nabi. Itu ahli tafsir kata. Ya'rifunahu kenal akan sifat nabi dan ajaran nabi dan syariat hak nabi nak hari ni ya tahu belaka. Kama ya'rifuna abna'ahum, sebagaimana mereka itu kenal anak-anak mereka. Kemudian satu hari Abdullah bin Salam min ahbad al-Yahud, sebelum daripada dia masuk Islam, para-para sahabat tanya kata, bagaimana mung pahai ayat ni masa mung duduk dalam agama hak asal? Bagaimana mung kenal nabi, kenal syariat nabi? Lebih seperti mung kenal anak mung, dia kata. Dia kata, dak, dia kata. Bahkan aku kenal Nabi dan syariat Nabi ni lebih daripada anakku lagi. Ya, sahabat kata, bagaimana? Sahabat kata, ya jawab pada sahabat kata, memang aku kenal sebab aku boleh baca buku, baca kitab-kitab hak dulu-dulu, iaitu kitab-kitab Taurat, kitab Injil tu, dia dapat sifat Nabi terus-terus dalam tu. Syariat Nabi terus-terus dalam tu. Tetapi anak aku ni, aku tak tahu kata dia perangai supaya dengan aku ke supaya mak dia. Hati balik aku ke hati balik mak dia, aku tak tahu, dia kata. Itu makna kata wa syahida syahidum min ahliha. Mereka itu menyaksi daripada ahli kitab sendiri. Wa inna fariqan, tapi muskilah wa inna fariqan minhum ay min ahli kitab. Sesungguhnya satu gulungnya daripada ahli kitab la yaktumunal haq. Mereka itu tutup kebenaran. Wa hum ya'lamun, sedangkan mereka itu tahu. Tahu gapo? Tahu kata nabi itu adalah orang lebih. Tahu kata nabi itu dia jadi nabi sungguh. Tahu kata syariat nabi adalah syariat yang semulia-mulia syariat dan syariat yang jadi penutup bagi segala agama. Dia tahu. Tetapi tahu dia tak buka we orang lain tahu. Sebab apa? Hasadan min indi anfusihim. Karena berasa tak leh nak terima dalam hati tadi. Sebab apa dah? Tak leh nak terima sebab jadi terbaru asak dalam hati. Asak apa? Asak hawa berdeki tadi itu terhadap agama Islam. Siapa tak buka mata, siapa kata boleh nak terima. Tapi Nabi SAW diberikan keterangan lagi kepadanya oleh Allah Ta'ala kata, Al-Haqqu min Rabbik. Kebenaran itu daripada Tuhanmu.
ya Muhammad. Maka khitab kepada Nabi Muhammad, tuju pada Nabi Muhammad, masuklah kita. Apabila Tuhan raya, itu benar. Fala takunanna minal mumtarin. Maka janganlah sekali-kali kamu itu jadi daripada golongan orang yang jadi ragu-ragu terhadap ajaran hakku raya ni. Jangan ada wasa ragu, berasa waweh. Ragu ni maksud kata one way. Tak berasa yakin. Jangan jadi gitu. Al-haqqu min rabbik fala takunanna minal mumtarin. Kebenaran daripada Tuhan kita, maka jangan sekali-kali mu itu Nabi dan umat termasuk dia dalam gulungi orang yang jadi musyakkikin. Orang jadi syok. Wasa tak yakin. Wasa waweh. Wasa berpapuh hati. Rusak wawah man wan wai. Cua mai mancai. Tak. Jangan jadi gitu. Baik. Kemudian. Lepas daripada itu. Allah Ta'ala firman lagi. Di dalam Al-Quran. Walikullin wijhatun huwa muwalliha. Tiap-tiap orang tu. Dia ada tujuan masing-masing. Sebab itulah kalau kita nak turut tujuan orang yang tak sudah. Kita ni apabila kita tetap nak buat kerja, ajaran hak Tuhan suruh kita buat kerja, kita buat dengan cara molek. Gi dengan ilmu, gi dengan cara, gi dengan hikmat, gi dengan rahmat, gi dengan lemah lembut. Walikullin wijhatun huwa muwalliha. Tiap-tiap orang ni ada jalan hak yang nak gi semasa-masa. Nak gi, orang ni nak gi kok madi. Kalau bahasa madi ni makna kata pergi balik benda. Ya nak pergi kau tu. Orang ni nak pergi balik agama. Nak pergi balik agama. Orang ni nak pergi berbalik mana? Balik itu masuk dengan seteru. Masuk dengan seteru. Makna kata seorang itu tu. Pendiri dia itu ada. Tetap dah. Maka kita orang nak buat kerja agama yang Allah Subhanahu Wa Taala pilih kepada kita. Hendaklah kita buat dengan cara molek. Cara pergi dengan cara ilmu hikmat dan sebagaimana yang sebut tadi. Kita jangan waweh. Sebab apa? Fitrah. Asal manusia waktu jadi sunnatullah tadi itu tu. Walikullin wijhatun huwa muwalliha. Fastabikul khairat. Maka hendaklah kita tu capaikan. Campaikan kebaikan itu dengan cara cepat-cepat. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Wa jannatin arduha samawat. Wal ard wa'iddat lil muttaqin. Cepat kita. Kepada maghfirah daripada Allah. Ampun daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ya Allah Ta'ala sediakan orang yang kerja semacam itu tu. Iaitu syurga yang luah. Kalau nak adu dengan langit bumi ni ukur dua-dua ni luah lagi. Itu Allah Ta'ala sediakan bagi orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Takwa dalam arti kata tunai perintah. Bukan takwa duk sore senyap, duk dalam dada saja tak. Wak ujadi ru pratam tu baik mari. Wa'u jadi tubik, jadi gapa orang panggil kata. Tubik jadi muga, tubik jadi hijau. Winepok. Ha, itu adalah cara yang molek. Ha, baik. Aynama takunu ya'tibikumullahu jami'a. Inna Allah ala kulli syai'in qadir. Ini tujuan satu lagi. Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hikmat dia, dia suruh Nabi SAW itu mengadapkan. Ibadat kepada Baitillahil Haram iaitu Tuhan awi hati manusia itu duk jadi tempat tulah satu ainama takunu ya'tibikumullahu jami'a di mana kamu itu berada berpecah-pecah mung ada di China mung ada di Indonesia mung ada di Taning mung di ada di Mesir mung di ada di mana pun dalam dunia Allah Taala ni muka bumi ni apabila berada Kaabah tu sah hati pakat duk situ belaka. Maka pada waktu hati, waktu cara hati. Pada waktu haji, hipung al-ajisad. Iaitu badai-badai manusia. Tubuh-tubuh badai manusia, pakak boleh berhipung situ belakang. Ha, juga hati kita duduk situ, tubuh badai pun kita hipung situ. Itu maksud kata Allah Ta'ala kata, ya'tibikumullahu jami'ah. Sebab apa? Inna Allah ala kulli syai'in qadir. Apa yang Allah Ta'ala itu kehendak? Nescaya berlaku. Ha, itu maksudnya. Baik. Kemudian Allah Subhanahu wa taala firman di dalam Al-Quran Al-Karim lagi sebagai ayat yang seterusnya Allah Taala kata kan wa min haitsu kharajta fawalli wajhaka shatral masjidil haram wa innahu lal haqqu min rabbik wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Maksudnya
Dan dari mana sahaja engkau keluar, maka hendaklah engkau menghadapi muka ke pihaknya, iaitu masjid yang mulia. Kita pergi ke mana pun di atas muka bumi ni, nak tubik pergi di Syam, nak tubik pergi di Iraq, nak tubik pergi di Mesir, nak tubik pergi di Amerika, nak tubik pergi di mana tempat muka bumi Tuhan ni, hendaklah mung itu fawalli wajhaka syatral masjidil haram. Mengadap kiblat hatullah tu lah. Tu dia. Tak kira daripada mana-mana. Kalau mung keluar tu baik, maksud di sini makna kalau mung keluar tu baik pada negeri Mekah, hey, Nabi, hendaklah mung mengadakan apabila mengibadat sembahyang, kadak kau tu, iaitu mengadap pada kiblat al-musyarrafah. Itu maksud daripada Allah Subhanahu wa taala hak tu hewaya. Wa innahu lal haqqu min rabbik. Urusan ini hak suruh mengadap pada kiblat ni adalah benar daripada Allah Subhanahu wa taala. وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ. Dan Allah Ta'ala tidak sekali-kali lalai apa yang orang-orang yang nak sekat daripada jalan Allah Subhanahu Wa Ta'ala hak sebenar itu buat kerja. Bukan Tuhan tak tahu. Bukan Tuhan itu tak buat jadi duk ambil tindak ke, ambil padu dengan orang-orang yang nak mesekatkan jalan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allah Ta'ala kata وَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ. Allah Ta'ala royak dalam Quran kata, mung jangan dia suka kata, apa yang aku we tempoh kepada orang yang zalim, tak seturut kebenaran itu, aku lalai daripadanya. Jangan suka lah kata. Innama yuakhiruhum liyaumin tashkhasu fihil absar. Aku we tempoh nanti tengok satu hari. Memang Allah Subhanahu Wa Taala we tempoh. Tetapi, tunggu manusia itu nak kembali diri ataupun tidak. Kalau tidak, hanasya itu adalah janjian Allah Subhanahu Wa Taala tak pernah jadi dusta. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala royak lagi di dalam Al-Quran sebagai ayat yang ketiga yang perintah suruh kita itu mengadakan kepada Kaabah apabila kita nak mengadakan ibadat. Allah Taala kata, "Wa min haitsu kharajta fawalli wajhaka syatral masjidil haram." وَحَيْثُمَا كُنْتُمْ فَوَلُّوا وُجُوهَكُمْ شَطْرَهُ. Maksudnya, dan walau dari mana pun engkau keluar, maka hendaklah engkau hadapkan muka mung ke pihak masjid yang mulia itu. Dan walau bagaimana pun kamu berada. Makna kata, وَحَيْثُمَا كُنْتُمْ فَوَلُّوا وُجُوهَكُمْ شَطْرَهُ. Di mana kita berada, kita hadap kau tu lah. Tak sah duk kira jadi banyak. Wapa? لِأَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَيْكُمْ حُجَّةٌ إِلَّا الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْهُمْ. Supaya tidak jadi alasan bagi orang-orang itu buat mencelakan kamu kecuali orang-orang yang zalim dari mereka. Makna kata kita jangan duduk gipado. Orang nak kata gano, kata ni tak ada pendiri ialah halih pula mula mengadap pada kiblat iaitu Baitul Maqdis ni peradap kepada ni. Hak mana satu Muhammad hak mana? Tuhan kata tak sah duk kira banyak. لِأَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَيْكُمْ حُجَّةٌ. Allah Ta'ala suruh. Bukan aku nak buat dengan cara hak aku nak buat sendiri. Supaya perkara ini ni Tuhan duk royak ulik-ulik 2-3-4 kali ini ni. Supaya nak uwi kata ini adalah urusan Tuhan. Bukan hawa nafsu Nabi SAW itu tidak. Itu yang maksud. Ya Allah Subhanahu Wa Ta'ala royak mari di dalam Al-Quranul Karim. Baik, kemudian, lepas daripada tu, lepas daripada kita fahamnya, apa yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala royak di dalam Al-Quranul Karim, Allah Ta'ala kata, فَلَا تَخْشَوْهُمْ. Jangan kita duk takut kepada mereka. Takut berapa? Takut dia mau cuca, takut dia mau kata gitu, takut dia mau gini, takut gini, tak sah. وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا لَا يَضُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا. Kalaulah kita sabar di atas apa yang kita duduk di atas kebenaran dan kita itu bertakwa dalam arti kita menjalankan perintah Allah Ta'ala hak Tuhan suruh, لَا يَضُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا. Tak jadi mudarat rancangan jahat hak mereka itu terhadap kita sedikit pun. Tak. لَا يَضُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا. Inna Allaha bima ya'maluna muhit. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala apa yang mereka itu buat kerja Tuhan tahu belaka. Tak lepas daripada ilmu Tuhan belaka.
Tapi hendaklah kita gi dengan al-asbab. Gi dengan cara al-asbab. Itulah iaitu halakah yang pertama yang kita kemukakan di sini supaya kita dapat ambil pengajaran daripada isi kandungan Al-Quran. InsyaAllah kita akan masuk dalam jelsah yang kedua, iaitu mari kita tengok selepas daripada peristiwa Nabi SAW sanggup nak tukar daripada Baitul Maqdis, mengadap daripada Baitul Maqdis tu kepada Baitullahil Haram, apakah orang-orang Yahudi, orang-orang musyrikum, orang-orang munafik mai duk gonye pendirian Nabi. Itu insya-Allah kita akan masuk di dalam halaqah yang kedua insya-Allah taala. Hari ini sinilah dulu, wallahu taala alam, wa sallallahu wasallam wa baraka ala abdika wa rasulika sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.